Ha. Masalah dia berakad nikah pula dah. Ha. Ha, zaman akad nikah. Ha, seperti berkatanya aku berkahwin akan zina. Ha, tu kena beki lapar sikit dah. Beki lapar sikit ah. Aku berkahwin akan Zainab dengan tidak binti Sianu. Zainab sahjo. Ha, dia kata gitu. Aku berkahwin akan Zainab sahjo dengan tidak bubuh binti Sianu. Sianu. Seperti ha, tu. Ha, lepas tu nak tanya adakah sah kahwin itu? Ya gini. Ya apa nama bila kita sebut Zainab lepas tu maklum tak lagi Zainab tu. Maklum dah, agak maklum dah tak lagi ke orang lain dah. Ha. Dia kata kait dia buat tak takut tak maklum tu lah. Zainab nama banyak orang Zainab. Zainab banyak orang Zainab. Lepas kalau tu nak tu kahwin ke dikak ke Zainab, Zainab mana tak tahu. Lalu tu nak pada Zainab hak anak pada Allah tu lah. Ha, kalau kecek pasal kapung. Tapi ni kecek dalam bentuk akad ni cermak dengan lapar sampai senung. Nak tu kata kecek pasal kapung budak tu nikah dengan siapa dengan Zainab. Zainab tu lah Zainab tu anak pada Allah tu. Oh, je oh, lalu. Kalau Zainab buat lepas kita tahu Zainab banyak orang Zainab. Ha, lepas tu bila hari nak nikah sana tu orang maklum semua. Anak hati yang Zainab yang nama. Lepas nak nikah dengan dia tu orang maklum semua dah. Lebih-lebih lagi wali nikah sendiri. Ada masalah. Jadi tu kan. Ya anak sore tu. Ha, jadi kena-kena tafsir lagi. Cuma sini sikit ya kita perlu jaga. Maka selebih cuma kita bubuh lah binti. Supaya dia pedah kait saat ni tu nak menolak daripada wahir. Lepas tu tadilah Zainab mana? Tak tahu. Ada itu kan? So, yang kedua perlu kita beki sikit betul aku berkahwin lah. Aku berkahwin ni biasa je terjumah mari daripada nakahayantihu. Supaya kalau balik orang terima kan? Okay? Wabiltu nikaha. Wabiltu nikaha. Kalau terjumah Melayu, aku terima akan berkahwinnya. Ha, tu. Ataupun akan kahwinnya. Tu, dia berkahwinnya mari daripada nakaha. Kalau balik orang yang mengakadnya bukan dia akad dengan nakaha, dia akad dengan angkaha. Angkaha yunkihu inkah. Kalau Arab angkah tuka. Aku mengkahwin akadika. Ataupun buat me pun tak apalah. Orang Melayu kata aku kahwin akadika. Aku kahwin akadika tu mana kita balik kita orang jual akad tu. Nah, aku kahwin akadika ataupun aku mengkahwinkan dikau. Ha, tu maknanya. Kalau berkahwin tu, mana nak ayat tu kita tu berkahwin. Kita tu berkahwin. Hak ni bukan kita berkahwin, kita mengkahwinkan orang. Ha, tu balik wali wakil wali bukan dia berkahwin, dia mengkahwinkan orang. Nampak tak? Ha, tu kena we cermak sikit dah. Ha, aku mengkahwinkan dikau ataupun aku kahwinkan dikau. Ha, aku berkahwin tu punya sebab kita sendiri nikah. Ha, tu saja. Ana, tapi walau bagaimanapun dia pun kata sirat mari daripada orang awal saat ni tu, gitulah murak dia tu kok nundah tapi guna bahasa dah itu kan. Tu saja. Abah dia panggil kata tu baik daripada orang awal sedikit sebanyak dimaafkan kerana kecek dia payah juga. Nak kena dengan bahasa hak-hak usaha dah itu kan. Ha, tu dia. Walah. Lepas tu cukup dah apa nama ni surat soalan. Kita ada tinggal masa sikit lagi. Kita baca kitab yang kedua. Boleh 10 minit lebih tu ya.